Assalamualaikum dan salam sejahtera cikgu ucapkan kepada semua murid. Apa khabar murid-murid? Berjumpa lagi kita pada hari ini. Cikgu berharap semua murid berada dalam keadaan sehat dan gembira. Saya Cikgu Nur Afifah binti Cik Amer dari SMK Keramat Wangsa, Kuala Lumpur akan bersama-sama dengan murid-murid pada hari ini bagi mata pelajaran geografi tingkatan 5. Baiklah, mari kita teruskan kelas kita pada hari ini. Tajuk yang akan dibincangkan pada hari ini adalah mengenai faktor yang mempengaruhi perkembangan jaringan pengangkutan dan perhubungan di Malaysia. Cikgu berharap murid-murid dapat bersedia bersama-sama dengan buku catatan untuk mencatat nota pelajaran pada hari ini. Murid-murid juga dapat merujuk buku teks geografi tingkatan 5 pada muka surat 80 sehingga muka surat 83 untuk rujukan utama bagi topik perbincangan kita pada hari ini. Sebelum kita meneruskan perbincangan, cikgu ingin menyatakan objektif pembelajaran yang akan dicapai oleh murid-murid pada akhir pembelajaran kita pada hari ini. Antaranya adalah, yang pertama, murid-murid dapat mengenal pasti faktor yang mempengaruhi perkembangan jaringan pengangkutan dan perhubungan di Malaysia. Yang kedua, murid-murid dapat menghuraikan faktor yang mempengaruhi perkembangan jaringan pengangkutan dan perhubungan di Malaysia. Sebelum kita meneruskan topik perbincangan kita pada hari ini, murid-murid, cuba kamu lihat gambar-gambar berikut. Apakah fungsi kenderaan tersebut kepada kita? Kamu sudah tahu jawapannya? Bijak, murid-murid. Betul. Kenderaan dan alat telekomunikasi memberi pelbagai fungsi kepada kita, khususnya memudahkan urusan seharian kita. Mari kita teruskan sesi perbincangan kita bersama-sama. Murid-murid, Malaysia merupakan sebuah negara yang mempunyai sistem pengangkutan dan perhubungan yang terbaik. Terdapat empat faktor yang mempengaruhi perkembangan jaringan pengangkutan dan perhubungan yang terdapat di Malaysia. Antara faktor tersebut adalah faktor fizikal, faktor ekonomi, faktor governance dan faktor teknologi. Mari kita kupas satu persatu faktor-faktor yang mempengaruhi perkembangan jaringan pengangkutan dan perhubungan di Malaysia. Murid-murid, faktor yang pertama merupakan faktor fizikal. Faktor fizikal amat mempengaruhi perkembangan jaringan pengangkutan. Faktor fizikal melibatkan pengaruh bentuk muka bumi di Malaysia seperti tanah pamah, tanah tinggi, pinggir pantai dan saliran. Pembinaan infrastruktur pengangkutan seperti pembinaan jalan raya di kawasan bergunung, bercerun curam dan berpaya mempunyai beberapa halangan dan cabaran. Ia akan melibatkan kos yang tinggi, penggunaan teknologi pembinaan yang terkini
dan ia mengambil masa yang sangat panjang untuk disiapkan. Selain itu, bagi laluan pengangkutan yang merentasi kawasan pergunungan, sungai, selat atau tasik lebih sukar dibina berbanding dengan kawasan bentuk muka bumi bertanah pamah. Pembinaan sesuatu infrastruktur bergantung kepada kedudukan atau bentuk muka bumi di kawasan tersebut. Contohnya, pembinaan pelabuhan biasanya dibina di kawasan pinggir pantai yang dalam dan terlindung daripada tiupan angin kencang. Selain itu, pembinaan lapangan terbang akan dibina di kawasan yang rata dan luas. Murid-murid, pembinaan jalan kereta api dan jalan raya yang merentasi kawasan pergunungan memerlukan pembinaan terowong. Murid-murid, tahukah anda pembinaan jaringan pengangkutan yang melibatkan kawasan yang sukar terdapat di Jepun, Amerika Syarikat dan kawasan pergunungan Alps di Eropah? Baiklah murid-murid, kita akan meneroka faktor perkembangan pengangkutan dan perhubungan yang seterusnya, iaitu faktor ekonomi. Masihkah murid-murid ingat antara jenis kegiatan ekonomi yang terdapat di negara kita? Contohnya, aktiviti ekonomi pertanian, perlombongan, perdagangan dan pelancongan. Murid-murid, jaringan jalan raya yang dibina di kawasan pergunungan akan menggalakkan wujudnya kegiatan ekonomi seperti pertanian dan pelancongan. Selain itu, jaringan jalan raya, jalan kereta api dan pelabuhan akan dibina sekiranya kawasan tersebut mempunyai sumber mineral seperti petroleum atau biji timah. Contohnya, seperti di Kertih Terengganu. Pembinaan infrastruktur jalan raya dibina di kawasan tersebut kerana wujudnya aktiviti ekonomi perlombongan. Selain itu, jaringan pengangkutan juga akan dibangunkan di kawasan pertanian untuk membawa masuk input pertanian dan memasarkan hasil pertanian ke kawasan lain. Contohnya seperti di kawasan pertanian sawah padi di dataran Kedah Perlis telah mewujudkan pembinaan jalan raya bagi kemudahan pertanian di kawasan tersebut. Murid-murid, pembinaan jaringan pengangkutan lebih padat dan sistem ini dipelbagaikan di kawasan bandar besar kerana terdapat pelbagai jenis aktiviti ekonomi perdagangan. Contohnya seperti di Bandaraya Kuala Lumpur mempunyai jaringan jalan raya yang sangat padat dan maju. Murid-murid, pembangunan sektor pelancongan juga menjadi faktor pendorong ke arah pembinaan kemudahan pengangkutan. Contohnya seperti jalan raya yang terdapat di kawasan Genting Highlands, Pahang. Bagi kawasan perindustrian, jaringan jalan raya dan kereta api disediakan bagi memudahkan kemasukan input dan membawa keluar produk perindustrian untuk dipasarkan. Contohnya,
kawasan perindustrian yang terdapat di Batu Kawan, Pulau Pinang. Baiklah murid-murid, cikgu telah menjelaskan kepada murid-murid mengenai faktor fizikal dan faktor ekonomi ke arah membentuk jaringan pengangkutan dan perhubungan. Seterusnya, kita akan merungkai faktor governance ke arah membentuk jaringan pengangkutan dan perhubungan. Faktor governance merupakan faktor yang berkaitan dengan dasar-dasar kerajaan. Sebagai contoh, jabatan dan agensi kerajaan seperti Jabatan Kerja Raya, Jabatan Pengangkutan Jalan dan Lembaga Lebuh Raya Malaysia ditubuhkan bagi menguruskan pembangunan infrastruktur pengangkutan supaya ia dapat berkembang maju dan teratur. Selain itu, Kerajaan Malaysia turut menyediakan Perkhidmatan Penerbangan Kebangsaan atau dikenali sebagai MAS yang merupakan syarikat penerbangan terbesar di negara kita. Murid-murid, semua lapangan terbang di negara kita termasuklah lapangan terbang terbesar di KLIA telah dibina oleh pihak kerajaan. Selain itu, kerajaan juga menggalakkan perkembangan sistem pengangkutan dengan mewujudkan dasar penswastaan. Melalui dasar ini, sektor swasta digalakkan untuk membuat pelaburan dalam pembinaan infrastruktur pengangkutan dengan mengenakan bayaran kepada orang ramai yang menggunakannya. Murid-murid, pihak kerajaan akan membantu penglibatan sektor swasta dengan memberikan pinjaman pada kadar faedah yang rendah bagi membolehkan sesuatu sistem pengangkutan dapat dibina seperti lebuh raya dan sistem transit aliran ringan. Antara infrastruktur pengangkutan yang telah berjaya dibina oleh pihak swasta adalah seperti Lebuh Raya Utara Selatan, Lebuh Raya Kesas, dan Lebuh Raya Duke. Selain itu, pembinaan transit aliran ringan seperti LRT, STAR dan MRT yang dibina oleh pihak swasta telah mendatangkan keuntungan melalui cas tambang yang dikenakan terhadap pengguna. Secara tidak langsung, ekonomi negara juga dapat ditingkatkan. Penglibatan syarikat swasta dalam pengurusan lapangan terbang dan pelabuhan turut berlaku bagi meningkatkan pengurusan yang lebih cekap dan berdaya maju. Contohnya, penglibatan pihak swasta dalam sektor penerbangan dapat dilihat melalui kemunculan syarikat penerbangan AirAsia yang menyediakan perkhidmatan skim tambang murah. Murid-murid, faktor governance dalam kemudahan perhubungan di negara kita amat penting bagi menjamin kelancaran perhubungan telekomunikasi dan ia dapat berkembang dengan cepat. Kementerian Telekomunikasi dan Multimedia telah diberi tanggungjawab untuk menguruskan sistem perhubungan di Malaysia. Syarikat swasta dibenarkan
terlibat dalam menyediakan perkhidmatan telefon biasa. Contohnya seperti syarikat telekom Malaysia dan telefon tanpa wayar seperti Celcom dan Maxis. Cikgu pasti murid-murid biasa mendengar nama syarikat telekomunikasi tersebut, kan? Selain itu, pihak kerajaan turut menubuhkan Perbadanan Pembangunan Multimedia atau Multimedia Development Corporation, MDEC, untuk menguruskan pembangunan kemudahan perhubungan tanpa wayar. Murid-murid, Koridor Raya Multimedia atau Multimedia Super Corridor MSC telah dibangunkan oleh kerajaan bagi menyediakan kemudahan teknologi maklumat dan telekomunikasi. Seterusnya, industri automotif tempatan yang telah ditubuhkan oleh kerajaan amat membantu dalam perkembangan penggunaan kereta persendirian di negara kita. Murid-murid, cuba kamu fikirkan apakah nama dua syarikat pembuat kereta dan motosikal tempatan yang kamu tahu? Tepat sekali! Antara nama dua syarikat pembuat kereta tempatan di negara kita yang amat terkenal adalah Proton dan Perodua. Manakala, bagi syarikat pembuat motosikal tempatan yang terkenal adalah Modenas. Baiklah, mari kita teruskan dengan faktor yang terakhir, iaitu faktor teknologi. Penggunaan teknologi yang terkini dan moden telah digunakan dalam pembinaan lebuh raya, jalan kereta api, lapangan terbang dan pelabuhan. Pada peringkat awal, kebanyakan pengetahuan teknikal dalam pembinaan menggunakan kemudahan-kemudahan yang dibawa dari luar negara seperti Amerika Syarikat, Jepun, Korea Selatan, dan Jerman. Murid-murid, pelbagai jenis pembinaan jalan perhubungan yang canggih dan moden telah berjaya dibina di Malaysia. Contohnya seperti pembinaan lebuh raya dan terowong smart serta pembinaan Terminal Bersepadu Selatan TBS di Kuala Lumpur. Kemajuan dalam bidang teknologi komunikasi maklumat atau Information and Communication Technology ICT telah diasaskan di Amerika Syarikat. Melalui pemindahan teknologi dan penyelidikan membolehkan kemudahan telekomunikasi berkembang dengan cepat setanding dengan negara-negara maju yang lain. Murid-murid, kita telah selesai membincangkan faktor-faktor yang mempengaruhi perkembangan jaringan pengangkutan dan perhubungan. Mari ulang dan sebut bersama-sama dengan cikgu faktor-faktor yang telah diterangkan sebentar tadi, iaitu faktor fizikal, faktor ekonomi, faktor governance dan faktor teknologi. Murid-murid, telah selesai perbincangan kita pada hari ini. Cikgu berharap murid-murid dapat memahami dengan jelas mengenai faktor-faktor yang mempengaruhi perkembangan jaringan pengangkutan dan perhubungan. Kita telah berjaya kupas satu persatu isi-isi penting bagi topik ini. Murid-murid,
pada hari ini kita telah belajar mengenai empat faktor yang menyebabkan wujudnya perkembangan jaringan pengangkutan dan perhubungan. Kini, tibalah masa untuk cikgu menguji minda murid-murid dengan melakukan aktiviti yang berikut. Adakah kamu sudah bersedia? Mari kita teruskan. Uji minda 1. Apakah faktor-faktor yang menyebabkan wujudnya perkembangan jaringan pengangkutan dan perhubungan? Jawapannya, faktor fizikal, faktor ekonomi, faktor governance dan faktor teknologi. Uji minda 2. Apakah empat bentuk muka bumi yang mempengaruhi pembinaan jalan raya di sesuatu kawasan? Jawapannya, tanah pamah, tanah tinggi, pinggir pantai dan saliran. Uji minda 3. Apakah contoh agensi kerajaan yang terlibat dalam memajukan perkembangan jaringan pengangkutan dan perhubungan di Malaysia? Jawapannya, Jabatan Kerja Raya JKR, Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ dan Lembaga Lebuh Raya Malaysia. Wah, hebatnya murid-murid. Tahniah murid-murid kerana berjaya menjawab soalan uji minda sebentar tadi. Baiklah murid-murid, seterusnya sesi uji minda yang terakhir. Kamu hanya perlu menjawab betul atau salah berdasarkan soalan yang diberikan. Adakah kamu sudah bersedia? Mari kita teruskan. Soalan pertama. Pembinaan infrastruktur pengangkutan di kawasan yang bercerun curam memerlukan kos yang tinggi untuk disiapkan. Betul atau salah? Jawapannya betul. Soalan kedua. Penggunaan teknologi menyebabkan perkembangan sistem pengangkutan dan perhubungan akan terjejas. Betul atau salah? Jawapannya salah. Soalan ketiga. Perkembangan kemudahan perhubungan tanpa wayar telah membawa kemajuan kepada negara dan masyarakat. Betul atau salah? Jawapannya betul. Tahniah murid-murid kerana berjaya menjawab semua soalan uji minda dengan penuh bersemangat. Kamu telah berjaya memberi tumpuan sepenuhnya dan memahami dengan jelas topik perbincangan kita pada hari ini. Kamu sememangnya murid yang hebat. Baiklah murid-murid, dengan selesainya sesi uji minda sebentar tadi, maka kita telah selesai pelajaran kita pada hari ini bagi kelas geografi tingkatan 5. Cikgu berharap murid-murid dapat memahami dengan jelas mengenai isi kandungan pelajaran yang telah kita bincangkan sebentar tadi. Jangan lupa ya, setiap isi pelajaran yang telah kita bincangkan pada hari ini mengenai faktor-faktor perkembangan jaringan pengangkutan dan perhubungan.
cikgu berasa sungguh gembira dapat bersama-sama dengan kamu pada hari ini bagi slot kelas geografi tingkatan 5. Terima kasih cikgu ucapkan di atas penglibatan sepanjang kelas kita pada hari ini. Semoga segala ilmu yang disampaikan dapat memberi manfaat kepada kamu. Cikgu doakan semoga kamu berjaya dalam peperiksaan yang akan datang dan berjaya mencapai cita-cita kamu. Sehingga berjumpa lagi di lain waktu, kekalkan semangat kamu untuk belajar dan mencapai kecemerlangan. Jaga diri dan jaga kesihatan. Jumpa lagi.